cannot break. Macam apa yang korang dapat tengok. Pak, tak sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Jagung. Tiada tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ui. Gila lah. Ui. Gila. Macam nak buat jus jagung eh? Very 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 juicy. Ini memang macam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kuning lah macam warna jagung. Okay, bagi aku sedap. Kita tengok lepas kita cuba jagung susu Cameron tadi, rasa dia macam mana. Oh, manis. Aduh, bismillahirrahmanirrahim. Baris yang terakhir. Thank you.